di tahun 86 sampai 91 kalah Raja Tun Azlan Shah. Kita sebenarnya mahu mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada penganjur apa nama perjumpaan pada malam ini, kerana berbeza dengan reunion pelajar-pelajar lain yang saya tengok kan, kerana yang menjemput ialah guru-guru saja, tapi yang ini saya nampak bukan saja guru-guru malah sampai ke tukang kubur, tukang yang boleh makan, dewan makan, semua ada. Dan kerja-kerja dan makan, pergi sekolah dan sebagainya. Paling penting kita merapatkan ukhuwah. Kita mungkin ada perbezaan pendapat dari sisi setengah topik dan isu. Yang paling penting, we are friends first. And always remember that. Hopefully, bila kita buat di masa-masa akan datang, jumlah kita bertambah bukan berkurang. Saya amat mengharapkan agar ikatan silaturahim di antara rakan-rakan sahabat, guru dan juga kaki tangan sekolah akan berterusan sehingga ke akhir hayat.